Hai Semindi. Hai Kisha. Okey, hari ni kita nak cakap pasal pencemaran udara di Malaysia. So mari kita mulakan dengan satu video ya. Hai selamat sejahtera dan selamat datang ke vlog kami hari ini Kami nak sentuh satu topik yang mungkin tak ramai suka cakap Tapi sangat penting untuk kita semua terutamanya di Malaysia ini Betul itu Kisha, kita dah bincang pasal pencemaran udara Bunyi macam jauh kan, tapi sebenarnya benda ini berlaku betul-betul di sini So Kisha, apa sebenarnya pencemaran udara ini bagi yang mungkin tak berapa faham Secara ringkasnya, bila ada bahan-bahan berbahaya dalam udara kita macam asap kendaraan, gas dari kilang ataupun pembakaran terbuka yang boleh mencemarkan udara. Bila kita bernafas, semua bahan masuk dalam badan kita. Dan kesannya, Ya tuan, kita yang duduk di Malaysia ini memang rasa sangat bila jerebu datang kan. Udara jadi keruh, mata pedih, tegak gatal. Itu yang kita nampak yang tak nampak. Lagi bahaya masalah pernafasan penyakit jatuh macam-macam lah. Timidi, saya rasa isu pencemaran udara ni bukan sekadar masalah teknikal tau. Tapi sebenarnya menimbulkan dilema moral dan etika yang sangat besar. Ya, Kisha, saya setuju. Bayangkan satu pihak, contohnya industri dan syarikat, nak ekonomi maju, kilang beroperasi, cipta pekerjaan. Itu bagus untuk negara kita, kan? Betul, tu saya minta. Tapi di pihak lain, kita sebagai rakyat nak udara yang bersih, nak hidup sihat, tak nak anak-anak asyik batuk-batuk, ataupun sakit sebab udara kotor. Jadi, timbul konflik nilai keuntungan dan pembangunan lawan kesihatan dan juga kualiti hidup isu keadilan alam sekitar pun sangat penting. Kenapa selalunya komuniti berpendapatan rendah atau kawasan kampung yang paling dekat dengan kilang-kilang besar yang teruk terkesan? Mereka tak patutlah menanggung beban yang lebih berat. Sedangkan mungkin mereka tak dapat banyak manfaat pun dari aktiviti ekonomi itu. Betul tu, macam tak adil kan? Jadi Kisah, siapa sebenarnya yang terlibat dalam dilema ini? Bukan satu pihak je kan? oh memang ramai mula-mula kerajaan dan badan pengawal selia Mereka kena buat polisi kawal selia Susah juga nak imbangkan antara nak tarik pelabur dengan nak jaga alam sekitar ni. Kemudian industri dan peniaga itu sendiri. Mereka ini penyumbang utama pencemaran. Mereka ada tanggungjawab etika untuk kurangkan pelepasan. Tapi itu datang dengan kos yang paling tinggi. Dan juga Uh, sudah tentu masyarakat awam iaitu kita semua. Kita ni mangsa tapi kadang-kadang kita pun menyumbang juga macam bakar sampah atau guna kendaraan berasap. Jangan lupa NGO alam sekitar. Ma macam aktiviti mereka ini watchdog yang sentiasa desa kerajaan dan industri ambil tindakan. Akhir sekali, pakar sains dan kesihatan. Menyanyi mereka yang bagi kita fakta dan bukti kesan buruk pencemaran. Tanpa mereka, kita mungkin tak sedar bahayanya pencemaran udara ini. Nampak tak betapa kompleksnya isu ini? Ia bukan salah satu pihak saja, Tapi, semua ada peranan dan cabaran masing-masing. Tapi, Semendi, bila saya fikirkan semua ini, satu nilai penting yang saya belajar ialah tidak jawapan yang hitam putih. Kita ni sentiasa kena berempati dan sedar ada banyak sudut pandang. Prinsip keadilan alam sekitar juga sangat menyusuh hati saya. Tak adil bila satu pihak menanggung lebih dari yang lain. Bagi saya pula, isu pencemar udara ini secara langsung mempengaruhi tanggungjawab saya terhadap alam sekitar. Ia mengajar saya tentang saling berpengkentungkan kita dengan bumi ini setiap pilihan kita walau sekecil mana pun ada impak. Hmm, ya yeah, betul tu. So jadi, tanggungjawab saya sekarang lebih kepada untuk lebih peka dan proaktif. Saya akan cuba kurangkan jejak karbon peribadi saya. Ya, yeah, kisah saya pun sama. Macam dengan uh, lebih banyak berjalan kaki, guna pengangkutan awam atau kurangkan pembaziran. Dan paling penting, kita akan terus menyokong inisiatif dan dasar mengutamakan udara bersih dan kesihatan kita semua. Bukan hanya untuk hari ini, tapi untuk generasi yang akan datang. Bagus tu, Semindi. Udara bersih ini bukan kemewahan, tapi asasi kita semua. Mari sama-sama kita jadi sebahagian daripada penyelesaian ini. Apa pendapatan korang pasal pencemaran udara ini? komen ke bawah. Ya betul. And jangan lupa like, share dan subscribe ke channel kami untuk video-video seterusnya. Jumpa lagi. Jaga diri, jaga alam sekitar. Terima kasih.